Cinta jangan tongsing moto, sama-sama doa dalam hati. Haleluya, amin. 奉主耶稣圣名挥前诗颂， 请大家打开赞美诗 167 首， 希拉利海 kidul bilangan 167 167 首 167. 唱教一回 nyanyi tune satu kali. Lihat lagi, kita bilangkan 168, 168, 168. Di je ayat pertama.
前进，前进，前进，好利闯进厅，好利路亚们生了又要生。第二节挨个读啊，基督基兵前进，撒旦军遁匿。前进，前进，前进，号令唱进听，哈利路亚们生了又要生。第三节挨个第个，基督基兵前进，团结为一体，付出基督。请大家再打开赞美诗170首。Sila lihat lagi, kita bilangkan 170, 170, 170. DJ yang pertama. 跑去问耶稣，做主是家精兵，叫真的神有长生，并作统领全军，彼此从地流战败，基督万万之主。第二节挨个读，跑去跑去我耶稣，向天赞美之手，现在三节挨个第个，跑去，我耶稣专心来主能力，血气只有不足时，何敢靠己身的？当初福音之盔甲，尽心祈求不休，凡遇前勇往无虑。第四节挨个板，跑去，我耶稣战场不知就走，今日交战之汗脚，不久准遭欢声，只做凡事的神。
请大家再翻开赞美诗171首。Sila lihat lagi kinum bilangan 171. 171 首 171.第一节 ayat pertama， 教会我有一根基，是主耶稣基督，以主一生一世里，一天一里一福，我主那宝血。第二节，挨个读。蒙主选召又得过，靠神灵合一体，得救门进不错错，遵照圣经指示，同心顺从。第三节，挨个第一个。会随在世行在天，日与真神相亲，得救信徒千千万，爱主公表同心，每朝。第四节爱根本，教会正照在世界，必受一番劳苦，虽然仇敌多抵挡，靠主永不退步，各处心听着，请大家再打开赞美诗174首。Sila lihat lagi kinum bilangan 174, 174首 174。第一节 ayat pertama。真教会必然兴起，因为是神的旨意，归荣耀给主耶稣，赞美主哈利路亚。真教会必然兴起，归荣耀给主耶稣，赞美主哈利。
第二节 ，at the rocker。拯救会必然兴起，因有圣灵的能力，归荣耀给主耶稣，赞美主哈利路亚。拯救会必然兴起。赞美主，哈利路亚！感谢主，会前诗颂到此。Syukur kepada Tuhan, pimpinan kidung sebelum kebaktian sampai di sini. Haleluya. Kita siapkan hati, sama-sama berdoa dalam hati. Haleluya, amin. 奉主耶稣圣名开始今晚的聚会。Dalam nama Tuhan Yesus, memulakan kebaktian pada malam ini. 我们先来一同唱赞美诗351首。Pertama-tama, mari kita sama-sama nyanyi kidung rohani nomor 351. 351. Duduk. Nah, 接下来我们先来一同跪下来祷告。Seterusnya kita akan sama-sama sujud berdoa. 祷告里我们感谢神。
Dalam doa kita bersyukur kepada Tuhan. Sekali lagi kita dapat bertemu dalam talian. Sama-sama berhimpun di dalam Tuhan dan menyembah kepada Tuhan. Maka dalam doa kita mengucapkan sepenuh kesyukuran kepada Tuhan. Dalam doa kita juga mohon supaya Tuhan sendiri memimpin kebaktian kita. Kiranya ia dapat berjalan dengan lancar menurut kehendak Tuhan. Kita semua mendapat berkat dan kebangunan dari Tuhan. Kita sama-sama sujud berdoa. Haleluya, di sini saya sampaikan salam damai sejahtera kepada
pendeta, penatua, diaken, saudara-saudari, dan rakan-rakan sekerja. Terima kasih, Tuhan, kita dapat sekali lagi di sian-sian bertemu. Syukur kepada Tuhan, sekali lagi kita dapat bertemu dalam talian. Itonglah jingbai Tuhan, yang suesi Tuhan de huan. Sama-sama menyembah Tuhan dan sama-sama belajar perkataan Tuhan. Yuan Zhu de enhui ping an a, dou ling dao men mei yi wei zai wo de jia zhong. Semoga kasih karunia dan juga damai sejahtera Tuhan akan datang ke rumah kita semua. 好，那今晚呢， 小弟与大家一同来学习有关成为聪明人。 Jadi malam ini kita akan sama-sama belajar mengenai menjadi orang yang bijaksana. 聪明人呢， 当然是一个比较正面的一种人物。 Orang yang bijaksana tentulah seorang tokoh yang lebih di hadapan. 所以啊， 聪明人 当然是有知识有智慧。 Orang yang bijaksana ada hikmat dan ada kebolehan. 我们也说做事精明。 Kita kata dia pandai menguruskan ataupun melakukan sesuatu perkara. 那我相信啊， 我们每一位都希望成为一位聪明人。 Saya percaya kita semua pun mau menjadi seorang yang bijaksana. 那因为啊， 聪明的相反啊， 就是 愚拙了。 Karena lawan bijaksana adalah kebodohan. 当然我们也不会要成为这样的人。 Tentulah kita tidak mahu menjadi orang yang semacam ini. 圣经也谈到聪明。 Alkitab juga ada menyentuh tentang bijaksana. 圣经里头啊， 谈到啊， 聪明啊， 乃是灵性上的聪明。 Di dalam Alkitab mengenai bijaksana adalah orang yang bijaksana dalam rohani. 那更是主所悦纳的。 Mereka ini adalah yang diperkenankan oleh Tuhan. 当然我们都接力啊， 得着聪明。 Tentulah kita mau, kita berusaha untuk mendapatkan bijaksana. 那是一件非常美好的事物。 Ini satu perkara yang amat baik. 我们来看真言书。 Kita tengok di Amsal. 真言书我们看第三章。 Amsal kita tengok di pasal 3. 好，我们看真言书三章，我们看十三节。 Kita tengok Amsal pasal 3 ayat 13. 真言三章十三节。 Amsal pasal 3 ayat 13. 得智慧、得聪明的，这人变为有福。 Berbahagialah orang yang mendapat hikmat. 所以啊，这里啊谈到啊有福气的人。 Di sini menyentuh tentang orang yang berbahagia. 就是啊得着这种智慧，得着这种聪明的人。 Adalah orang yang memperoleh hikmat dan memperoleh kepandaian. 这在主里乃是有福气的人。 Mereka adalah orang yang berbahagia di dalam Tuhan. 好，那今晚我们就借着这个题目做我们互相的学习。 Malam ini kita gunakan topik ini sebagai pembelajaran kita bersama. 做我们信仰上互相的勉励。 Kita jadikan nasihat bersama dalam kehidupan kerohanian kita. 更是作为我们互相的一种美好的追求。 Menjadi sesuatu yang kita mahu usaha dan dapatkan. 好，那我们一同来学习。 Kita sama-sama belajar. 谁才是聪明人？ Siapakah orang yang bijaksana? 另外一句话说， 另外一句 perkataan， 怎么样啊才是被圣经称为聪明人？ Macam manakah baru ia dipanggil oleh Alkitab sebagai orang yang bijaksana? 第一， pertama， 我们翻开真言书， kita rujuk di Amsal， 真言书第9章， Amsal pasal 9， 真言书9章第10节， Amsal pasal 9 ayat 10。 第10节， 10， 敬畏耶和华是智慧的开端， 认识至圣者便是聪明。 Permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan dan mengenal yang Maha Kudus adalah pengertian. 所以啊， 这里谈到敬畏耶和华真神是智慧的开端。 Di sini mengatakan permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan. 认识至圣者便是这个聪明啊。 Dan mengenal yang Maha Kudus adalah pengertian. 所以
能够认识耶和华真神，认识至圣者，就是一种智慧聪明。Oleh itu, kalau dapat mengenal Tuhan dan juga Yang Maha Kudus, itulah permulaan hikmat dan juga pengertian. Tuhan Allah adalah Yang Maha Kudus itu. Tuhan Yesus yang kita percayai. Kenal kepada Tuhan Allah Yang Maha Kudus. Dia adalah seorang yang berpengertian ataupun bijaksana. Siapakah Tuhan Allah yang benar ini? Dia adalah Tuhan pencipta langit bumi dan segala sesuatu. Dia adalah Tuhan yang benar yang menguasai dan mengawal segala sesuatu. Kita lihat di kitab Kejadian. Kita dapat lihat penciptaan agung oleh Tuhan yang benar ini. Melalui kuasa perkataan Tuhan. Dia telah mencipta langit bumi dan segala sesuatu. Nah, akhirnya dia telah mencipta manusia. Yang kita tahu yaitu nenek moyang kita Adam dan Hawa. Alkitab ada mengatakan. Kita tengok di kitab Yeremia. Yeremia pasal 51. Yeremia pasal 51 ayat 15. Yeremia pasal 51 ayat 15. Yehuwa 用能力创造大地，用智慧建立世界，用聪明铺张穹苍。Ayat 15. Tuhanlah yang menjadikan bumi dengan kekuatannya, yang menegakkan dunia dengan kebijaksanaannya, dan yang membentangkan langit dengan akal budinya. So ya, jadi ya, Sengjing jang jizai. Di sini Alkitab telah mencatatkan. Sen yi ta de da neng lai chuangzao zhe ge da di. Tuhan dengan kekuatannya itu telah menjadikan bumi ini. Dia juga telah menegakkan dunia ini dengan kebijaksanaannya. Tuhan benar yang kita kenali, tentulah Tuhan pencipta ini. Dia adalah raja sebenar yang kita betul-betul kenali. Dia adalah Tuhan yang ada di tempat tinggi. Maka kita telah mengenali Allah yang benar. Maka kita akan betul-betul lah dapat mengetahui asal-usul kita. Yaitu sumber kepada kehidupan. Kita tengok di kisah para rasul. Kisah para rasul pasal 17. Kisah para rasul kita lihat pasal 17 ayat 24. Kisah para rasul pasal 17 ayat 24. 创造宇宙和其中万物的神, 既是天地的主, 就不住人手所造的殿。 Allah yang telah menjadikan bumi dan segala isinya, ya, yang adalah Tuhan atas langit dan bumi, tidak diam dalam kuil-kuil buatan tangan manusia. 25. Dan juga tidak dilayani oleh tangan manusia seolah-olah ia kekurangan apa-apa, karena dialah yang menjadi memberikan hidup dan nafas dan segala sesuatu kepada semua orang. 26. 他从一本造出万族的人住在全地上, 并且预先定准他们的年限和所住的疆界。
Dari satu orang saja ia telah menjadikan semua bangsa dan umat manusia untuk mendiami seluruh muka bumi, dan ia telah menentukan musim-musim bagi mereka dan batas-batas kediaman mereka. Oh, ,我们这里啊就看到啊人生命的一个源头. Di sini kita nampak sumber ataupun asal-usul kehidupan. Hari ini kita hidup di dalam dunia ini. Kita hidup di sesuatu tempat. Ataupun di mana-mana batas. Memang sudah diaturkan dengan baik oleh Tuhan. Tuhan adalah sumber sebenar bagi kita. Sumber bagi hidup kita ini. 因此啊，我们认识了这位至高神真神。 Oleh itu kita telah kenal Tuhan benar yang di tempat tinggi. Oh, 就是一位聪明人吧。 Kita adalah orang yang bijaksana. 那么，今天我们呢，如果要得到这真正的平安。 Hari ini kalau kita mau mendapatkan damai sejahtera yang sebenar. 得到这真正生命的一个答案。 Dan satu jawaban sebenar kepada hidup ini. Oleh itu, perlulah mengenali Tuhan. Kita tengok di kitab Ayub. Kitab Ayub pasal 22. Kitab Ayub pasal 22 ayat 21. 22:21. Pasal 22 ayat 21. 你要认识神，就得平安；福气呀，也必临到你。 Berlakulah ramah terhadap dia, supaya engkau tenteram. Dengan demikian engkau memperoleh keuntungan. 这里说啊，认识神就得到平安。 Di sini mengatakan kalau mengenali Tuhan akan memperoleh damai sejahtera. Dan berkat juga akan dilimpahkan kepada kita. Yesus berkata dia adalah roti hidup. Yesus adalah jalan kebenaran dan hidup. Oleh itu, barang siapa yang datang kepada Tuhan Yesus, maka dia akan dapat pergi ke tempat yang kekal. Akan memperoleh hidup yang sebenar. Satu damai sejahtera yang sebenar. Oleh itu, satu damai sejahtera dan juga kesukacitaan yang sebenar. Satu kehidupan yang sebenar. Bukankah ini yang kita kejar di sepanjang hayat kita? Oleh itu kita kenal kepada Allah yang benar. Kita adalah orang yang bijaksana. Ini bukti pertama yang kita belajar. Kita belajar yang kedua. 好，谁才是聪明人？ Siapakah orang yang bijaksana? 我们要怎样啊，才是被圣经称为一个聪明人？ Bagaimanakah kita akan dipanggil oleh Alkitab sebagai seorang yang bijaksana? 我们来翻开约伯记。 Kita rujuk di Ayub. 约伯记28章。 Ayub pasal 28. 约伯记28章28节. Ayub pasal 28 ayat 28. 28节. Ayat 28. 他对人说：“敬畏主就是智慧，远离恶便是聪明。” Tetapi kepada manusia ia berfirman, sesungguhnya takut akan Tuhan itulah hikmat, dan menjauhi kejahatan itulah akal budi. Jadi, kedua, menjadi seorang yang bijaksana. Oleh itu kedua. Kalau menjadi, mau menjadi seorang yang bijaksana, haruslah menjauhi kejahatan. Apa itu kejahatan? Tentulah kejahatan itu merupakan hal-hal yang tidak baik. Tentulah hal-hal yang adalah negatif. Itu adalah sesuatu yang tidak disukai oleh Tuhan.
这个恶啊，当然是非常不好，我们应当远离了。Tentulah kejadian ini memang amat tidak baik dan patutlah kita menjauhinya. Kejahatan ini amat menakutkan. Macam mana kak ia menakutkan? Sebab kejahatan ini akhirnya akan membawakan kesudahan yang jahat. 圣经里面这样告诉我们 Alkitab ada memberitahu kita bila menyentuh tentang orang yang melakukan kejahatan, akhirnya akibat yang ditimpakan kepada mereka adalah tidak baik. 我们可以看几段圣句. Kita boleh lihat beberapa ayat. 我们翻开箴言书第12章. Kita lihat di Amsal pasal 12. 我们看箴言书12章21节. Kita tengok Amsal pasal 12 ayat 21. 21节. Ayat 21. 一人不遭灾害，恶人满受祸患. Orang benar tidak akan ditimpa oleh bencana apapun, tetapi orang fasik akan senantiasa celaka. 我们再看13章5节. Kita tengok lagi pasal 13 ayat 5. 一人恨恶谎言，恶人呢又聪明且自惭愧. Orang benar benci kepada dusta, tetapi orang fasik memalukan dan memburukkan diri. 我们再看第9节. Kita tengok di ayat 9. 一人的光明亮，恶人的灯啊要熄灭. Terang orang benar bercahaya gemilang, sedangkan pelita orang fasik padam. 我们再看多一节，25节. Kita lihat lagi satu ayat di ayat 25. 一人吃得饱足，恶人啊肚腹缺粮. Orang benar makan sekenyang-kenyangnya, tetapi perut orang fasik menderita kekurangan. 所以我们就以这几个圣句啊，看到恶人的这个一种不好的结果. Dalam beberapa ini kita telah melihat akibat yang tidak baik kepada orang-orang fasik ataupun orang-orang jahat. 在这个箴言书里面, di dalam kitab Amsal ini, 这个智慧作者啊, 很常就以这个 一人跟恶人做比较. Pengarang yang bijaksana ini selalu membuat perbandingan antara orang benar dan orang fasik. 以他们的这种行为来做比较. Dia menggunakan perbuatan mereka sebagai perbandingan. 甚至也很常以他们的结果来做比较. Sehingga kan dia juga menggunakan kesudahan maupun akibat mereka menjadi perbandingan. Kita sudah membaca beberapa ayat tadi. Kita lihat orang yang melakukan kejahatan itu membawakan kesudahan yang tidak baik. Sangat malang. 非常可怜啊, 这种结果啦. Satu kesudahannya sangat dikasihani. 所以这样的结果，当然呢，我相信都不是我们要的. Tentulah kesudahan semacam ini tidaklah apa yang kita mahukan. 甚至啊，是我们 远离越远越好的一种结果啦. Itu satu kesudahan di mana semakin jauh kita meninggalkannya semakin baik. 所以圣经这样告诉我们. Alkitab memberitahu kita. 远离这些恶事啊, 当然就是聪明了. Menjauhi segala kejahatan ini tentulah adalah orang yang bijaksana. 因为会让我们 不会遭遇这样可怜的结果. Sebab akan mengelakkan kita daripada ditimpa kesudahan yang tidak baik ini. 我们看箴言书第14章. Kita ingat Amsal pasal 14. 好，箴言书14章，我们看16节。 Kita Amsal pasal 14, kita baca ayat 16. 第16节. Ayat 16. 智慧人惧怕就远离恶事，愚妄人却狂傲自持. Orang bijak berhati-hati dan menjauhi kejahatan, tetapi orang bebal melampiaskan nafsunya dan merasa aman. 所以啊，这里谈到这样。 聪明智慧的人, di sini mengatakan tentang orang yang bijaksana. 他们会小心谨慎又会害怕
远离这些恶事。Mereka akan berhati-hati dan berwaspada serta menjauhi kejahatan. 因为啊，这种行恶，当然带来最后的是不好的后果了。Tentulah yang melakukan kejahatan itu akhirnya akan mendatangkan kesudahan yang tidak baik. 甚至啊，会被神来去责打，来去惩罚。Sehingga akan dipukul ataupun dihukum oleh Tuhan. 非常可怜，非常可怕。Sangat dikasihani dan sangat ditakuti. 所以啊，聪明的人就会谨慎，也会害怕。Oleh itu orang yang bijaksana akan berhati-hati dan akan merasa takut. 就会远离这些恶事吧。Lalu akan menjauhi kejahatan. 因为我们所敬拜的这位真神。Karena Tuhan benar yang kita sembah ini. 当然是我们所敬畏的真神。Tentulah Tuhan benar yang kita takut. 因为圣经这样说。Karena kita mengatakan. 神乃是烈火。Tuhan adalah api yang marak. 所以啊，神乃是我们值得一生来敬畏的神。Oleh itu Tuhan adalah yang berbalik untuk kita sembah untuk sepanjang hayat kita. 我们来看马太福音书。Kita lihat di Injil Matius. 马太福音书第十章。Injil Matius pasal 10. 十章我们看28节。Pasal 10 kita lihat ayat 28.马太福音书十章二十八节。Injil Matius pasal 10 ayat 28. 那杀身体不能杀灵魂的，不要怕他们；唯有能把身体和灵魂都灭在地里的，正要怕他。Dan janganlah kamu takut kepada mereka yang dapat membunuh tubuh, tetapi yang tidak berkuasa membunuh jiwa. Takutlah terutama kepada dia yang berkuasa membinasakan baik jiwa maupun tubuh di dalam neraka. 所以啊，我们所应当敬畏的乃是真神啊。Maka yang patut kita takut kepada ialah takut kepada Allah. 我们要在行恶上成为小孩。Kita haruslah menjadi seorang kanak-kanak kecil dari perihal melakukan kejahatan. 远离这些恶事。Jauhilah hal-hal yang jahat. 那就是聪明了。Itulah satu kebijaksanaan. 常常亲近真神。Selalulah mendekati Tuhan. 行出一切的义行。Lakukanlah segala perbuatan-perbuatan baik. 常常讨主喜悦。Selalulah kita berusaha supaya diperkenankan oleh Tuhan. 得神的福气跟恩典。Kita akan memperoleh kasih karunia dan berkat dari Tuhan. 才是一位智慧之子。Inilah seorang anak yang berhikmat. 那这是第二。Ini yang kedua. 我们再来学习第三。Kita belajar lagi yang ketiga. 谁是聪明人？ Siapakah orang yang bijaksana? 谨慎言语的就是聪明人。Orang yang berhati-hati dalam bibirnya atau pertuturannya adalah orang yang bijaksana. 我们来看箴言书。Kita tengok di kitab Amsal. 箴言书第十七章。Kitab Amsal pasal 17. Zhen Yan Su 17 章，我们看28节。Kitab Amsal pasal 17 ayat 28. 第28节。Ayat 28. 一位人若静默不言，也可算为智慧；闭口不说，也可算为聪明。Juga orang bodoh akan disangka bijak kalau ia berdiam diri, dan disangka berpengertian kalau ia mengatupkan bibirnya. 这样谨慎言语的就是一位聪明人了。Di sini orang yang berhati-hati atas bibirnya juga adalah orang yang berpengertian. 也是一种说话语言的一种智慧。Ini satu hikmat bercakap maupun berbicara. 因此啊，我们想要成为一位聪明人。Oleh itu, kalau kita mau menjadi seorang yang bijaksana, 也能够在这方面来下功夫。Kita juga mau berusaha di dalam perkara ini. 一种语言上的操练。Yaitu satu latihan pada bibir kita.
有时我们就会这样听到。Kadang-kadang kita akan dengar begini. 病从口入啊，祸从口出了。Yaitu sesuatu yang mudarat itu berasal daripada ataupun keluar daripada mulut kita. 那箴言的智慧作者也这样勉励。Pengarang berhikmat di Amsal ini menasihati demikian. 我们再看箴言书21章。Kita tengok kitab Amsal pasal 21. 23节。Ayat 23. 箴言书21章这个23节。Amsal pasal 21 ayat 23.谨受口与舌的，就保守自己免受灾难。Siapa memelihara mulut dan lidahnya, memelihara diri daripada kesukaran. 所以啊，在这口与舌上的一种谨守。Jadi kalau kita memelihara atau menjaga mulut dan lidah kita. 在语言上的一种灵修下功夫。Kita berusaha dan melakukan satu penyempurnaan dalam mulut dan lidah kita. Maka dapatlah kita memelihara diri daripada kesukaran ataupun malapetaka. Tentulah akan mendapat damai sejahtera dan berkat. Perkara yang lebih penting ialah.乃是我们得救上有把握。Kita akan ada keyakinan dalam keselamatan kita. 我们来看马太福音书。Kita tengok di Injil Matius. 第十二章。Injil Matius pasal 12. 马太福音书十二章，我们看这个36-37节。Injil Matius pasal 12 ayat 36 dan 37.36节，哎，36。我又告诉你们，凡人所说的闲话，当审判的日子，必要句句供出来。Tetapi aku berkata kepadamu, setiap kata sia-sia yang diucapkan orang harus dipertanggungjawabkannya pada hari penghakiman. 37节，哎，37。因为要凭你的话定你为义，也要凭你的话定你有罪。Karena menurut ucapanmu engkau akan dibenarkan dan menurut ucapanmu pula engkau akan dihukum. 因此啊，我们竭力啊，一同在语言上谨慎。Oleh itu, marilah kita bertekad supaya sama-sama berhati-hati dalam bibir kita. 我们也一同成为聪明的人。Sama-samalah kita menjadi orang yang bijak. 能够成为在主里啊，成为义。Dapat menjadi orang benar di dalam Tuhan. Ini yang ketiga. Kita lihat yang keempat. Siapakah orang yang bijaksana? Keempat, orang yang berwaspada dan bersiap sedia adalah orang yang bijaksana. Kita selalu berkata harus ada dua jenis persediaan. 就是为了预防一些突发的事件。Adalah untuk bersiap sedia ataupun mengelakkan diri daripada perkara-perkara yang tidak baik. 我们就说，那就是精明的人。Kita kata itulah orang yang bijak. 因此在我们的信仰里头。Maka di dalam iman kepercayaan kita. 警醒预备的就是聪明人。Orang yang bersiap sedia dan berjaga-jaga.Adalah orang yang bijaksana. Kita rujuk ke Injil Matius. 25 章. Pasal 25. Matius 25 章从第一节谈起. Injil Matius pasal 25 kita lihat dari ayat 1. 就是说到这个十个童女的比喻. Perumpamaan tentang 10 orang gadis. 我们看第三跟第四节. Kita tengok ayat 3 dan 4.第三节，哎，第个，愚拙的拿着灯，却不预备油。Gadis-gadis yang bodoh itu membawa pelitanya, tetapi tidak membawa minyak. 第四节，哎，4，聪明的拿着灯，又预备油在器皿里。Sedangkan gadis-gadis yang bijaksana itu membawa pelitanya dan juga minyak dalam buli-buli mereka.所以啊，我们看到一个聪明的童女是怎样的呢？ Kita lihat macam manakah gadis-gadis yang bijak ini. 拿着灯， sedang membawa pelita.
有预备油在器皿里。 juga telah menyediakan minyak dalam buli-bulih mereka. Saya 预备一种足够的油来迎接新郎。 Oleh itu menyediakan minyak yang mencukupi untuk menyambut kedatangan pengantin. Kita刚刚我们这样说。 Kita baru berkata sebentar tadi. 我们说要两手准备。 Kita berkata harus ada dua jenis persiapan. Yifang突发的事件发生. Untuk mengelakkan perkara-perkara yang tidak baik daripada berlaku. Sekarang我们看第五节. Sekarang kita lihat ayat 5. Ah,这新郎迟延. Tetapi karena mempelai itu lama tidak datang-datang juga. Jadi,这就是一个突发的事件发生了. Jadi inilah perkara yang tidak baik berlaku. 突然间发生一些事情了. Tiba-tiba berlaku sesuatu hal. 我们预料不到了. Yang kita tidak jangkakan. 就是这新郎延迟了. Yaitu mempelai lelaki ini lambat datang. 那我们看这聪明的童女. Kita lihat gadis-gadis yang bijak ini. 就有准备足够的油. Mereka sudah menyediakan minyak yang mencukupi. 最终就能够迎接这个新郎. Akhirnya mereka dapat menjemput ataupun menyambut mempelai ini. 能够进入这个喜乐的宴席里. Masuk ke perjamuan. 这我们在我们的信仰上 oleh itu di dalam iman kepercayaan kita 我们也从这方面一同做思考 kita haruslah sama-sama merenungkan hal ini 一同竭力成为聪明的人 sama-sama kita bertekad untuk menjadi orang yang bijak 能够懂得精心准备 tahu untuk berjaga-jaga dan bersiap sedia 主耶稣这样告诉我们 Tuhan Yesus memberitahu kita begini 我们看马可福音书 Kita lihat di Injil Markus. Markus 13. Injil Markus pasal 13. 我们从32节看起. Kita lihat dari ayat 32. Markus 13:32. Injil Markus pasal 13 ayat 32. 但那日子那时辰没有人知道。 连天上的使者也不知道. Tetapi tentang hari atau saat itu tidak seorang pun yang tahu, malaikat-malaikat di sorga tidak dan anak pun tidak, hanya Bapa saja. 子也不知道，唯有父知道. 33节. Ayat 33. 你们要谨慎，警醒祈祷，因为你们不晓得那日期几时来到. Hati-hatilah dan berjaga-jagalah sebab kamu tidak tahu bila manakah waktunya tiba. 34节，这是正如一个人离开本家，寄居外邦，把权柄交给仆人，分派个人当做的工，又吩咐看门的警醒。 Dan halnya sama seperti seorang yang bepergian, yang meninggalkan rumahnya dan menyerahkan tanggungjawab kepada hamba-hambanya masing-masing dengan tugasnya dan memerintahkan penunggu pintu supaya berjaga-jaga. 35节。 Ayat 35. 所以你们要警醒，因为你们不知道家主什么时候来，或晚上，或半夜，或鸡叫，或早晨。 Karena itu berjaga-jagalah sebab kamu tidak tahu bila manakah tuan rumah itu pulang menjelang malam atau tengah malam atau larut malam atau pagi-pagi buta. 36节. Ayat 36. 恐怕他忽然来到，看见你们睡着了。 Supaya kalau ia tiba-tiba datang, jangan kamu didapatinya sedang tidur. 37节. 37. 我对你们所说的话，也是对众人说，要警醒。 Apa yang kukatakan kepadamu, kukatakan kepada semua orang, berjaga-jagalah. 所以啊，这是主耶稣在说要警醒。 Jadi di sini Tuhan Yesus berkata, haruslah berjaga-jaga. 主耶稣说，他再来的日子啊，没有人知道。 Tuhan Yesus berkata, hari kedatangannya sekali lagi tidak ada seorang pun yang tahu. 因此啊，主再来的日子。 Oleh itu hari kedatangan Tuhan sekali lagi. 是不会知道的。 Tiada orang yang tahu. 世上的人怎么样预测，怎么样计算。 Orang-orang di dunia macam mana mereka hitung dan meramal pun. 都不会知道的。 Mereka tidak akan tahu. Tuhan Yesus berkata, 最重要就是警醒。
Yang paling penting adalah berhati-hati. Jingxing, yubei. Berhati-hati dan bersiap sedia. Orang yang tahu bersiap sedia dan berhati-hati dalam kerohaniannya. Adalah seorang yang bijaksana. Pada hari Tuhan Yesus datang sekali lagi, dia akan mendapat upah yang berlimpah-limpah. 33节这边这样说, di ayat 33 berkata, 你们要谨慎警醒祈祷. 第 ayat 33 berkata, haruslah kamu berhati-hati dan berjaga-jaga. Oleh itu kita haruslah berhati-hati dan berdoa. Selalulah meminta kepenuhan Roh Kudus. Juga mohon supaya Tuhan memimpin agar kita akan selalu menurut Roh Kudus. Janganlah kita dipengaruhi ataupun digoda oleh penyesatan dan hawa nafsu dunia ini. Melainkan selalulah kita berhati-hati dan berdoa. Ayat 34. Di sini berkata, yaitu yang menjaga pintu haruslah berjaga-jaga. Tentu ini adalah berkenan dengan hal pelayanan. Juga kita selalu telah bertekad untuk melayani Tuhan. Kita menunggu dan berjaga-jaga. 37节, ayat 37 ayat 37 memberitahu kita, 我对你们所说的话也是对众人说, 要警醒. Apa yang kukatakan kepadamu, katakan kepada semua orang, berjaga-jagalah. Yesus berkata kepada murid-muridnya, juga berkata kepada semua orang, tentulah termasuklah kita. Kita haruslah sentiasa berjaga-jaga dan bersiap sedia. Selalulah kita bersiap sedia dan memenuhi diri kita untuk hidup yang kekal. Menantikan kedatangan Tuhan Yesus sekali lagi. Maka kita akan memperoleh upah yang berkelimpahan. Akhirnya akan bersama-sama dengan Tuhan dalam kemuliaan. Sama-sama menikmati sukacita yang abadi. Syukur kepada Tuhan. Perkongsian kita sampai di sini. Semoga Tuhan memberkati dan memimpin kita semua. Sekali lagi kita nyanyi kidung rohani. Di 64 song. Nomor 64. 64. Dalam terang Tuhan aku berjalan, lintasi padang lamba gunung. Yesus panggilku itu jejaknya, harap padanya sampai selalu.
Seterusnya kita akan sama-sama berdoa untuk mengakhiri kebaktian. Di dalam doa kita mohon supaya Tuhan terus memelihara kita dalam pandemik ini. Juga mohon Tuhan supaya terus memimpin kerja-kerja suci yang sudah diatur oleh pihak gereja. Kira-kira secara dalam talian ataupun secara bersemuka, kiranya semuanya dapat dijalankan menurut kehendak Tuhan. Juga mohon Tuhan supaya memperingati dan juga menjaga saudara-saudari yang sedang sakit. Juga mohon Tuhan Yesus menjaga dan memelihara iman kita dan iman ahli-ahli keluarga kita. Sama-sama kita sujud berdoa. Brrrr.
听他，谁也应当。感谢神啊，今晚的聚会到这里结束。Syukur kepada Tuhan, kebaktian malam ini sampai di sini saja. 愿神祝福大家，保守大家。Semoga Tuhan terus memberkati kita dan memelihara kita. 平安再会。Salam damai sejahtera, jumpa lagi.